Cantiknya bekas. Mana kamu dapat? Cantiknya bekas. Yelah. Krim makan yang dah cair. Cair? Iya, sebab tadi kita orang pergi. Bertuah punya budak. Buai lagi. Opa, tolonglah. Cakap je pecah tong. Lepas baca, harap gantung. Lagi, lagi. Pen merah, pen biru. Amboi. Seronoknya baca kat orang. Gelak-gelak pula tu. Guna warna biru, Kak. Cantik. Warna kuning lagi cantik. Warna biru. Kuning. Birulah. Kuning. Biru. Kuning. Tak. Biru. Kuning. Kuning yang paling cantik. Bisiklah. Akak nak pilih warna yang akak suka. Bukan warna yang korang suka. Korang ni. Tolong pun tak bagi. Rasuah. Ha? Ha? Bertuah punya ayam.
aja. Ish. Ketidak, ketidak. Seronoknya main. Tak reti nak balik. Tak nampak dah nak gelap ni. Kejap, Pak, kejap. Nak balik, nak balik. Tunggu. Nak balik ke? Akak. Akak ada sakit kepala. Sakit di bahagian belakang mata. Tak ada. Bukan denggi. Akak ada sakit sendi dan otot. Loh ya? Mentah-mentah. Bisinglah! Nak tidur pun tak senang! Kita orang ingat akak kena demam denggi. Sebab bilik akak bersepah. Macam tempat pembiakan nyamuk. Betul-betul-betul! Pada pandang. Tadi, tadi apa? Hah?
Tidak! Minta ampun kak, kita orang tak sengaja. Ih, ketuk kak. Apa marah-marah ni? Bulan puasa kena banyak bersabar. Kan sabar itu separuh daripada iman. Amboi, seronoknya. Seronok dapat rasa empat musim yang akak nak sangat rasa. Betul-betul-betul, kita orang main baling-baling salji. Akak belum rasa kan? Hah? Eh, sini mana ada salji? Mana ada empat musim? Ada? Huh? Itulah akak tak tahu. Mana-mana? Tunjuk. Sini. Akak ni garang lah. Oh, orang main-main pun tak boleh. Tak betul ke? Entah. Ia takkan tumbuh kalau... yang korang tanam ni, biji manik. Ha? Macam mana boleh jadi biji manik? Rose, tunggu kejap. Hah? Ada apa? Nah, bagi adik-adik kau. Hari tu aku tersilap. Aku bagi balik beg plastik kau yang ada manik tu. Yang ni baru betul. Maknanya, Abang Saleh tak jahit baju Rus lagi lah. Taklah. Nak buat macam mana? Patutlah tak tumbuh-tumbuh. Lain kali, kalau buat sesuatu, tengok. Jangan tangan buat kerja, mata pandang ke lain. Hah, inilah jadinya. Sekarang, baju akak tak siap. Macam mana? Ampun, kak. Nanti kita dah hantar manik-manik ni, ya? Boleh, kak?